أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا فتاح يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي أَمَّا بَعْدُ Kali ini kita mulakan dengan mengucapkan kesyukuran kepada Allah SWT agar dengan kita niatkan kesyukuran tu Allah akan tambah lagi nikmat-nikmat kepada kita dalam berbagai-bagai bentuk termasuklah dalam kita membantu kita dalam usaha kita menguasai ayat-ayat Al-Quran ya. Okey, saya terus kongsikan dengan perkongsian yang kita buat semalam. Iaitu kita telah mengupaskan kalimah yang seterusnya iaitu wahum di dalam ayat ini, iaitu kita semalam telah memperkenalkan waw tu adalah waw haliyah. Waw haliyah yang memberi arti sedangkan. Ya, dan hum adalah isim dhamir muzakkar ghaibun jamak yang marfu'. Ya, hum tu adalah isim dhamir muzakkar ghaibun orang ketiga. Ghaibun tu maknanya orang ketiga. Orang ketiga sentiasa merujuk kepada dia ataupun mereka. Kalau dia tu, itu dalam bentuk mufrad singular. Kalau mereka tu dalam bentuk jamak. Tapi hum dia biasanya merujukkan kepada muzakkar. Dan hum juga juga merujukkan kalau kumpulan itu campuran ya, lelaki dan perempuan juga menggunakan hum ya. Bermakna kita boleh fahamkan dalam ayat ni hum ni bukannya orang lelaki saja ya. Jadi penduduk satu tempat itu ya. Sudah tentulah dia bukannya orang lelaki saja ya, dia campuran perempuan dan lelaki. So bila campuran perempuan dan lelaki, so Arab masih lagi menggunakan hum ya. Kalau kumpulan tu semua perempuan, barulah digunakan muannas iaitu hunna. Kemudian kita juga dapat mengeluarkan maklumat iaitu wahum bizikri rahmanihum kafirun ni adalah ayat baru ya, ayat baru selepas habis ayat ahazal ladzi yazkuru alihatakum. Ini ayat baru, jadi maknanya hum ni juga berperanan sebagai mubtada ya, kepada perenggan ayat baru. Perenggan ayat baru mana daripada waw ni sampailah kafirun. So hum berfungsi sebagai mubtada' dalam pembangunan ayat ya, ataupun perenggan ayat seterusnya. Kemudian kita okay, kita beri makna wahaliyah tu ialah sedangkan. Jadi makna kepada wahum ialah sedangkan mereka ya. So hari ini kita akan sambung apa sedang mereka ni, apa ceritanya ya. Ceritanya dia mubtada', dia so dia mesti ada cerita dia. So ceritanya adalah dalam bentuk ayat. Ya, so akan kita panggilkan ayat ayat khabar ya. So daripada bizikri rahmanihum kafirun tu adalah kita panggilkan ayat khabar ya. Ini khabar dia. So dia bersama membina satu ayat khabar ya. So kita teruskan dengan perkongsian kita di apa, lesi logos. Kita, saya pun telah dah copy kan. So kita sekarang ni kenalkan sekali bizikri rahman ni, kita kena buat sekali lah
kena buat sekali dia. Sebab apa? Sebab dia berangkai. Dia berangkai. So, elok kita buatkan dia sekali. Kalau nak besarkan sikit, kita besarkan dulu. Okay. Gunakan annotation macam biasa. Ambil kotak dan ambil warna hijau. So, kita bincangkan Bizikri Rahmani sekali. Seloknya bila kita membahaskan dia, jangan kita pecahkan dia. Itu satu rangkaian kalimah yang pertaliannya berkait rapat. Berkait rapat. So, apakah maklumat yang kita boleh dapati daripada Bizikri Rahman ni? Dan kita senarai ke satu-satu macam mana kita buat yang seperti biasa. So, kita tekskan dia. Yang pertama sekali, kita akan dapati B itu adalah harfun jar B. Kita masukkan B ini dalam bracket tu. Copykan dia, masuk dalam ni. So, B itu adalah harfun jar. Harfun jar B yang berfungsi apakah peranan ataupun fungsi harfun jar di dalam Al-Quran, dia biasanya memajrurkan. Memajrurkan isim selepasnya. Itu penangan kepada harfun jar. Bila jumpa je B, bermakna selepasnya isimnya akan mengambil i'rab yang majrur. Kalau dah panjang sikit pun tak apa. Okey. So bermakna Zikri adalah isim yang majrur. Yang kedua, kita dapati kalimah Zikri. So, kita masukkan Zikri ini nanti adalah isim. Dia adalah isim masdar daripada Zikrun. Zikrun menjadi Zikri. Dia adalah isim masdar. Isim masdar wazan keberapa? Wazan satu lah. Wazan satu. Wazan satu. Sekarang ni dia mengambil raw dari bawah tu menunjukkan dia yang majrur lah. Dan boleh tak kita beri jantina dia? Jantina dia adalah muzakkar, bilangan dia mufrad. Lepas tu kita masukkan i'rab dia yang majrur. So dia sebagaimana yang diterangkan di atas tadi, dia adalah isim kepada isim kepada harfun jar B ini, sudah tentulah dia mengambil i'rab yang majrur. Okey, so kita copykan dia Zikri ini ke dalam bracket tu. Okey. Kalimah Zikri adalah isim masdar wazan satu, muzakkar mufrad yang majrur. Okey. Kalau kita nak masukkan sekali makna dia boleh ya. Kita berikan makna dia sekali. Iaitu peringatan. Zikrun adalah peringatan. Zikri adalah
peringatan yang majrur. Begitu juga di sini, kalau kita nak berikan makna dia sekali, boleh ya. Makna be itu apalah? Dengan. Okay. Masukkan sekali dengan. Okay. Peringatan. Asal dia ialah peringatan. Dan kalimah zikri ni, tuan-tuan, sebenarnya dia juga ada satu lagi peranan dia. Ya. So, kita masukkan nombor tiga. Kalimah kalimah zikri ini juga kita boleh copy di sini. Ini juga berperanan sebagai mudaf, ya, mudaf kepada Ar-Rahmani. Kopikan dia masuk ke sini. Ya. Kepada kalimah Ar-Rahmani, ya. So, sebab itulah dia tidak bertanwin, ya. Sebab itu kita kalau nak terangkan dia dengan sebab itu dia tidak mengambil lam ta'rifah, nah, kita panggil alif lam ta'rifah dan kita kalau nak masuk boleh kita masukkan dalam bracket itu alif lam ta'rifah dan tanwin. Ya, inilah karakter satu kalimah yang mengambil peranan sebagai mudhaf, ya. So alif lam ta'rifah mana kita boleh pinjam? Kita boleh pinjam sinilah. Ya, ada tak yang bersukun ataupun kalau tidak kita pergi ke leksi logah kita buat baru masukkan alif lam ta'rifah. Alif tu salah ejaan. Dalam bracket. Okay. Ini apa? Alisa logo baru kita nak menulis alif lam ta'rifah. So kita ambil hamzah wasal dengan lam yang sukun, ya. Itulah alif lam ta'rifah. So kita copykan dia. Bawa ke sini, masukkan dalam bracket tadi, ya. Iaitu di mana? Ha, ini alif lam ta'rifah. Ha, itulah karakter. Besarkan sikit balik. Tadi kita nak minjakan bizikri tadi, ya. Ha, tu. Okay. So, bermakna kalimah zikri ini juga berperanan sebagai mudah kepada kalimah Ar-Rahmani. Sebab itulah dia tidak mengambil alif lam ta'rifah dan tanwin, ya. Okey, apa lagi maklumat yang kita boleh kumpul daripada sini? Bila ada mudhaf, mestilah ada mudhafun ilaih. Nah, jadi kita masukkan itu. Jadi kalimah Ar-Rahman kita boleh copy saja kat sini. Adalah mudhafun ilaihi, ya, mudhafun ilaihi. Ya, nak sebut ilaihi pun boleh, ilaihi pun boleh. So bila dia mudhafun ilaihi, yang pertamanya kita lihat dia adalah isim ma'rifah, ya. Kalau kita nak terangkan sepenuhnya pun boleh juga, iaitu apa mudhafun ilaihi. Dia punya gender ialah muzakkar. Okay. Bilangan dia mufrad. Okay. Dan satu lagi, kita boleh masukkan
masukkan apa bentuk dia tu, ya, bentuk tu dia sebenarnya ialah dia adalah isim mubalaghah, ya, mubalaghah. Lagi apa lagi? Dia makrifah. Masukkan sepenuhnya maklumat yang kita dapat. Dia isim makrifah yang majrur. Kenapa majrur? Sebab dia mudhafun ilaih. Sebab mana kalau dia mudhaf ilaih, dah tentunya ya majrur. Ini bagi kalimah Ar-Rahman, ya. Dia adalah mudhafun ilaih. Dia juga muzakkar, jantina dia, bilangan dia mufrad. Dia juga adalah isim mubalaghah. Apa maksud isim mubalaghah? Isim mubalaghah ialah satu isim sifat yang bersangatan sifat dalamannya, dan biasanya sifat itu adalah sifat yang kekal, ya. Rahmani bermakna apa? Maha pemurah. So maha pemurah tu adalah daripada sebab dia adalah mengambil acuan isim mubalaghah. Okey. So apabila mudhafun ilaih adalah satu isim makrifah, jadi mudhaf dia iaitu zikri, ya. Yeah, pun kena makrifah, ya, dia kena makrifah juga. Bila mudhaf ilaih satu kalimah isim yang makrifah, jadi automatically mudhaf ni pun walaupun tidak ada alif lam, ya, walaupun dia ada alif lam, tapi dia tetap isim makrifah, ya. So kita boleh masukkan maklumat tu dalam maklumat nombor 3 tadi, ya, sebab kita membincangkan zikri ini sebagai mudhaf, ya, kepada, so kita boleh apa, kita boleh letakkan dia yang makrifah, ya, makrifah walaupun dia tidak mengambil alif lam ta'rifah. So ini adalah satu kumpulan isim makrifah yang tidak ada alif lam ta'rifah, ya, bukannya semesti isim tu kena ada alif lam ta'rifah untuk menjadi makrifah. Tidak, dia boleh, ya, sebagai contoh lain pada mudhaf, kalimah isim dhamir, isim isyarat, isim mausul, semua ni adalah isim-isim yang makrifah semula jadi, ya, semula jadi. Jadi bermakna apa? Kalau Ar-Rahman tu makrifah, bermakna zikri tu mesti makrifah. Kita boleh kenal pasti dia. Kalau kita sudah kenal pasti Rahman, jadi zikri itu kita boleh kenal pasti. Itu dia yang dimasukkan mudhaf yang ma'rifah. Okey. So sekarang ni kita masukkan maklumat nombor 5, iaitu apa? Ma'rifah. Okey. Nombor 5 di sini. Maka berlakulah idhafah, ya. Berlakulah idhafah di antara kalimah zikri dengan Ar-Rahmani. So kita masukkan tu, ya. Jadi pertalian di antara kalimah, kita ambil zikri, masih lagi mengherankan saya kadang apa, dua kalimah tapi dua font yang berbeza, ya. Dan Ar-Rahman font dia cantik, dia font area. Saya pun tak dapat lagi nak kaji kenapa yang ni font lain, yang ni font lain, ya. Jadi pertalian di antara kalimah zikri dan Ar-Rahman dipanggil idhafah.
Izofa. Kalau nak rumi Jawi kan, kita boleh pergi ke leksi logos ni. Tulikan Jawi dia ya. Iaitu, kecilkan sikit. Alif, dot, alif, fa, ta, mabutoh. Itulah Izofa. Pergi copykan dia. Bawa sini semula. Masukkan ke dalam bracket tadi. Di sinilah. Supaya kita biasa dengan penulisan Jawi dia juga ya. Idhafah. So, jadi pertalian di antara kalimah Zikri dengan Ar-Rahmani dipanggil Idhafah. Tapi sebelum tadi ialah ada pertalian di antara dia boleh besar ya. Prof, mau tanya. Ya. Yang Zikri Ar-Rahman tu bila sesuatu isim dia jumpa dengan isim makrifah, isim mubalaghah ni, dia automatik ya, dia akan menjadi isim makrifah juga. Tak. Ya, ya ni dia makrifah. Ha, jadi dia isim mubalaghah yang makrifah lah. Dia boleh jadi nakirah juga. Kalau dia dalam bentuk nakirah. Contoh okey, contoh Ar-Rahmani ni kalau dia nakirah dia tak ada alif lam lah. Dia Rahmani saja. Lepas tu dia jadi Zikri. Itu mubalaghah yang nakirah lah tu. Dia tak ada alif lam. Rahmani kan? Ataupun Rahmanu, Rahmana, itu dalam bentuk nakirah yang mubalaghah. Okey. Yang kata yang depan tu mengikut sekali tu. Saya tak faham yang tu. Yang itu ialah Zikri ni. Zikri ni tengok so, dia automatic. Tidak automatik ya. So bila yang ni makrifah, yang mudhafu ilaih dia ni makrifah. So yang ni automatically dia akan juga makrifah. Kita ibaratkan makrifah apa idhafah ni kita katalah kita ke pintu rumah ya. Itu contoh yang biasa saya kongsikan. Pintu katalah pintu rumah. Kalau rumah tu kita dah kenal, dah tahu mana satu rumah tu makrifah, jadi pintu tu kita tahu juga. Dia macam lebih kurang mausuf sifah juga ke? Dia follow je gitu? Bukan. Itu lainlah. Mausuf sifah tu ada pertalian dia sendirilah. Tapi ini apa? Kalau macam kata-kata, kalau rumah tu bukan makrifah, kita kata pintu rumah kan? Kita tak tahu rumah mana satu. Jadi kita tak kenal pintu tu, tak tahu mana satu. Sebab kita rumah pun tak tahu yang mana satu. Tetapi kalau kita tahu rumah, pintu rumah itu tu makrifah. Jadi bila kita kata pintu rumah itu dah kenal, pintu pun kita akan tahu. Itu konsep mudhaf dengan mudhafun ilaih. Ya? Tapi dia kenapa dia tak ada alilam takrifah? Memang mudhaf tak boleh mengambil. Dia tak boleh mengambil. Macam Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin kan? Ya, kalau kita kongsikan sekarang, boleh tak kongsikan? Syarat dia yang itu tak boleh ada tanwin dengan alilam. Boleh ada alilam. Ya, itu semua apa? Semua mudah dia tidak boleh mengambil alilam takrifah dengan tanwin. Yang isim pertama je kan? Ya. Okey, terima kasih Prof. Okey, so sebelum tu tadi antara B dengan Zikri ni kita boleh masukkan pertalian juga ya. Kita sudah terangkan B apa dia, lepas tu Zikri apa dia. So kita masukkan catatan nombor 3 di situ. Dia ada pertalian dia. Itu apa dipanggil? Jar wa majrur. Ya, itu pun kita boleh masukkan dalam catatan kita ya. So kita letakkan nombor 3 pertalian
di antara kalimah terus ambil lah, bizikri lah. Okey, pertalian kepada lah ya, bukan sebab kita dah jadikan dia satu kalimah tu, pertalian kepada kalimah bizikri dipanggil jar. Okey, jar wa majrur. Kalau nak letakkan apa tu apostrophe itu pun boleh ya, double apostrophe itu. Okey, so banyak maklumat yang kita boleh dapati daripada kalimah ni ya. Memang kemahiran kita mengenal kalimah tu, kita kena keluarkan maklumat-maklumat yang ada padanya ya. So yang ni kita betulkan lah. Tadi dah betul tukar tu, yang ni kena tukar 4 lah. 4 ni 5 dan 6. Okey. Dan akhirnya kita boleh menerangkan bizikri Rahman ni bila dia sekali dalam yang kotak ni dia ada pertindihan ya, kita panggilkan pertindihan dua pertalian iaitu jar wa majrur yang bertindih dengan idhafah. Kalau kita nak masuk dalam catatan pun boleh, kalau tak pun tak apa sebab kita dah terangkan satu-satu. Ya, ada pertalian jar wa majrur tadi. Kemudian satu lagi pertalian dipanggilkan idhafah. Okey. So kita buatkan arrow lah. Kita merujukkan kepada apa? Penerangan untuk yang inilah. Bizikri Rahmani. Okey, mungkin kita simpan dia dulu. Ya, simpan dia dulu. Makna, Doktor. Oh ya, makna dia. Ha, itulah. Okey ya. Makna kita masukkan di bawah lah ya, nombor 7. So, kita masukkan nombor 7. 7. Okey, ma'ana kepada rangkaian kalimah ini ialah peringatan Allah. Ingatan Ar-Rahman ya, sebab dia Ar-Rahman, kita guna Ar-Rahman tu maksudnya apa? Maksudnya ialah Allah lah tu ya, yang memberi erti apa? Al-Quran. Yang dimasukkan situ ialah Al-Quran tu. Jadi orang ni Allah nak katakan mereka dengan Al-Quran mereka itu kufur. Maknanya dia tak beriman dengan Al-Quran. Ya, tu yang dimasukkan bizikri Rahman. Bi tak payah masuklah, harap saya. Hah? Harpun bi tu tak payahlah dengan peringatan yang maha yang maha yang Rahman tu tak payahlah ya masuk bi tu.
Bila kita memberi terjemahan nanti, kita teruskan terjemah sebagai Al-Quran lah. Oh. Ini cuma kita nak terjemah secara literal dulu. Ya, lepas tu dalam konteks ayat tu, nanti kita masuk, bila menterjemahkan ayat keseluruhan, kita masukkan bizikir Rahmani lah dengan Al-Quran. Sadaqallahul Azim. Okay, cukup untuk hari ini. Kita simpan ni. Ya, simpan dan kita boleh kongsikan besok. Ya, dan kita sambung dengan Hum Kafirun, ya. So sekali Hum Kafirun tu kita boleh buat dia sekali. Jadi lengkaplah penerangan kepada kalimah ni, dan kita akan terangkan nanti daripada Bizikri Rahmahum itu, kita panggilkan dia jumlah khabar, ya, jumlah ayat khabar. Sebab dia ada khabar dia ni, dan khabar tu mengambil bentuk ayat. Kita panggil dia ayat khabar, ya. Dan ayat khabar semestinya dalam bentuk nominatif, ya, iaitu marfu. Okey, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.